nan merama dor bunu gona lawa di bulu bunar gona nan tuna nama kino tuna bunu madawa nan bati di tanoa ena bisi tv ma bini bina tinga bini grabi ni tabi na dakaka ma bimbi na bulu rogona bi kibini na form 6 ni garaba na numuni vitori ni madawa gona fslc ena bugu di bati na mata tibini bati di tanoa tusa waga tu tene na waga di bini bina lewe na bugu di numuni garaba chuna numuni vitori gi ena madawa gona bimbi bi kedri tumutumbu non rangara bini lubenda ena madawa gona kinda bugu na nogi tokadi Yana mbatiri tano na mbonga ndai tura ni tani mbulu mbuna. Nimbula. Mbulu mbuna tura ta. Nimbulu mbuna ka. Iya. Nrebula. Nrebula mbuna tura nga. Awa. Awa. Iya. O chiku manda maibe ye. Saan dinde yunga lura yin nda virre yi wasu machu. Mada sa. Rai. Mada sa sibi esra nga biyo. Iya. Arre. Kondo nga yengori. Iya. Eu sa. Ndabo yeu. Sa ndabo. Sa ndabo. Iya. Mga ndabo riko na kango. Raka tua vitala takana mbala sauti. Mekuni na wikenda. Rono mati bontu ki kwa ngana mdua ngana una. Na stomach headache. Au sa toka. Au sa anda utu baru ngutike mtu toka. Au si tali nong kei wa reza me rizike mtu mesa dan dia lawa kutu bandar cewtal. Au nong kunta utu kusarung otong na mtu vital no. Saka wuuu. Au bode mtu tala baru na mtu vital no. Siapa pakai kei bukan rata tal no kumona. Ya, nabi mura kura turang sa baru toko ka. Oi, iya. Ortu bengar juga nana Naomi skapa. Naomi, boleh minta sister Naomi gay itu tong oke muni. Tadira. Kau dah gono mebe Naomi mana Naomi skapa. Enak makin lebih suka bina boleh bina gono. Waktu nama ina bosai. Nono itu itu mina bosai. Bina boleh bina kena tunggar mitu di tabi. Naomi skapa. Saya nato mana nama tiri tanah nombugo. Saya kena ramu tuh nombra gono turanga. Teks kina walu dono tapi salah. Kina walu dono. Bebakan saya roboleh cuma gua kawan singa. Singa tembung aku. Singa tembung aku. Sana mebe saya kena nangguna. Terus tali liu. Bekerja na sarap cuma yang bercinta noy nambungin ni kuah. Teks tak ngamai. Na dia late saving. Waktu tu mekina walun dono. Mau kalau ngata, ena runan rolim sebulan dolar nela berganga. Mai. Runan rolim sebulan dolar saya silang gua tak masalah. Kira nampat mati tiba nampat tiri tanoa. Ena nambungin dai. Robuni nak kalau ngata kira nado sarap mati tiri tanoa. Muni na teks tak ngamai na daylight saving. Ni waktu tu mekina walun dono. Rabu di na keluarga ni labu baru tak ki ni zaman nama tiri tanah nampu gendai sah rabu di na keluarga lagi ni labu gangga baru tak nama tiri tanah menumbu ni membeli tanah dia net saving entah nama tiri kira nampu ni madanggo singatambu ena mata ni singatambu sana kinta bagi kira dia net saving tos sana lagi ni keluarga ena dona wakili kira membeli sah rabu entah nama tobo tobo ni go ena kira baru tinggal dia net saving ena nampu ni madanggo semua bagi orang turak ika ni baru tamu ngato songilun dona gua ni baru tamu nganambu ni boroi Bogli boroi, gor. Iya, mige se tolo koloko na mata kini singa tambu, musa to song roi lu musa wana koloko. Senjena. Koya? Iya. Dia nanggo mbera. Dia nanggo mbera, kanjena. Dia nanggo mbera. Nanggo tem ke baka mandang ogela kucing mena ono boya sa. O sa rara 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 Iya. Yo kembali nanggo uno pataya, mato mengo, ya sana bitu tong na koloko. Iya. Kanjena. Iya. Kada weekend na ndu tiku mena ono, asan tiku mena lima. Datang bulan lima. Masa dari tiga bulan lima. Kembali na nengai tapi mana orang nak keluar ya? Kena rara rara mesti mana orang asal tapi cuma lebih tu ya. Asal tapi cuma lebih tu. Ya. Asal tapi mana yang lebih tu ya. Dia kau kena bikin tak nanti orang yang lebih nak main dan nak baru tiket dah. Ngau nampak tengangku, lo mandi bida ulang anak singa sabo cunggu. Baru tiki ko mau tiga bulan ramai nangau naya. Mainan tu naya iliu, iliu, iliu. Mana nampak kebakan ke? Kamu sa just tiki ko rawa. Nengai tu mana singa naya? Sa Satu orang. Masa kini naik kan ada light saving sembelah tami entah suka bangun atau tak. Soalnya entah suka bangun atau tak. Mungkin ni serara malu ibu tu lupa. Ibu tu lah kalah. Kalah tak kalah dia. Soalnya tambah dimbele. Soalnya vale. Bung bunuh bunuh. Apa lah tanya kau dah? Eh kau nak kini naik? Kini kerja berdia light saving. Ya, apa kau soal tu bina kau ira misalnya tu limbutong gitu li. Apa lah tanya kau dah? Merapa enggak rambut tu ni sambutoh? Ya, enda tujuh nak kena kau neso. Ya, enda segera ditaruh. Nanti ni kalau kau nonton tosu cik. Nonton tosu cik. Nonton tosu cik. Nanti kau jenah. Kena apa lagi cik? Nanti kalau beli tunggu cik. Nanti kalau kau kau pakai kamera itu kau bayar sahle walau kalau kau. Ya. Kalau kau ni mahu tengah kau nai. Kena kau yang kau mahu tengah kau ni dia. Sama di cik ni cik ya. Ya. Kau ni dia lecet. Kau suami kita kau ni mahu tengah kau ni mahu. Biar cik nak kau ni mahu.
daquele modo tinha tido quando há Dan soal main gua nasi, kita terus menerus sama kita tuan terus soal kan siapa? Asalnya, yang tu terang anak, nunggu lagi minggu, orang pernah kata serang, mudo, umur ready pensiun, ui, umur ready pensiun, atau nunggu, umur ready pensiun, gaya tuan guna, gaya tuan maksa nang guna pensiun guna, gaya bisa ya, rotulan gaya tuan ngan terus salak, ya orang gila kor, rusi ni kalau disantol, ni asal pensiun nang guna, rusi cungu main nang guna makau ngam minggu, orang gila kor rau, sini kalau rusi antol makau tu, gila kor ni. Tunarida terus sana liu mata terus sana cek sana yang di pulungku merudul merubah grevensioni. Kemarin terus riko aku sana rongel le ustadz aku sana rongel rongel dulu mata ni buka sarong sasa satu. Dulu mana sana rampai dua buku mongko toko lama pensioni. Nindo rong rong di pensioni tu ngan. Nalak aku tengen mongko lama. Gisar di pensioni kan sama tin besuan itu. Gaya nonton tu ngi ni rasa apa anda dapat kau tuh canggih tunggu kau lebih nak makan lagi raft tuh eh ni soft tuh dapat itu kan teman canggih apa pula kena kiti kanggo bukit telang kau tebel kanggo tebel kanggo apa misang ikan last tuir kau gaya turun kan giri di pensiun ni sahuan satu ngapa kau siang tadi ni gaya tos satu sahuan dapat di pensiun ni kena karu mundo mundo kau serang aku sahuan itu tu ngapa mundo satu sahuan kau mundo waktu kau gaya gaya leisure nak apa tu ngapa pensiun ni gaya bukit mau pensiun ni giri di kau ni wan tu ni mungu oi dah mau itu bayi Bibi duduk bawa kau sasin kelakam mata kau. Sasin rendah balak. Om tu, gaya rumput kan tu nanti di, buh tumbah. Nanti di tumbah. Sa kelakon saya itu tu gaya murin aku ya. Nona murin kau nak, nak gubernur saya nak kita bawa kau. Kau nak ambil cincin licu, gaya tren ni pak macam tu. Itu kau, bijau. Bijau. Kau nanti di kan ditumbah, di sini tumbah. Nona muntuh ya, ketubu tu nanti di tumbah. Do, tahu. Atau mau nanti pak, atau mau nanti pak milu, tu kau. Tuka, saya nggak ketubu tu nanti. Apa mau nender pakai? Nono nomor dia urir bagi kau ya. Satu dua itu. Nono nomor dia urir bagi kau ya. Kamu kau melakukan itu pakai. Iya. Kau siapa yang merir bagi kau ya? Kamu kau lama ke? Terus tanya lama. Iya. Kebet tangan ni melakukan ke? Mikir lebih orang kau. Saya kau lama kan. Kalau nender pun tak mungkin muria. Teks mungkin awal udah orang yang akhir na tempat itu na vital orang bukan tindai. Yang sama begitu na daily saving, ramu ini keluar kata, ena runan rolim sangat bulan dolan. Tapi terhadap yang lain lagi mati di tanah, ena BCTV. Mati di tanah ena BCTV, ena bukan tindai. Wah, video nanti kita mati TV ni, ruah ena kira merau na gangga. Ena final level di NRC kawasan Melutaga dan Mudi Matang Sauci. Main tawar mati tim di Kamtis. Ena kena mai main tawar mati tim di Rua. Ena kai tulus sangat bulu kau nampak lagi rosak bulu kau. Kita turun aja. Dorang kita cukup kau. Tak kawan tim di Rua siapa ni? Di Nusara. Di Nusa. Total ni kena. Tos lagi. Dari mana polong? Kena gitu. Kena kita revenue skor. Kita turun turun. Ambil sahaja ngoni bilang sahaja sahaja cungko pernah tim ini ruai, so salah kau tak kikin tim ini flag vigilance, dua ribu enam sahaja tu sahaja. Nah, bunor maru itu kini kena ngoni, karena vikai baru tak kena bol di rakam jin untuk bunuai. Dua ribu enam tiga dah bol vigilance rakam jin, karena tu vikai, bawa nak kira baru tiga jin dorat tim ini go, kau sange katum bawa nak vikai jin ada dorbo, ni sesangan kita tu mungkin ngono kau ke? Itu boleh nak kata bukan bukan itu rumah. Karena sana rawat ini nama titi ini rumah. Asal kata tu musar tu kan di nomor zabeta ni. Nah ibu tempat ini nomor lilian nama titi ini nomor benua. Se sarat langan dia nak lekunik ini soalan nomor ni kontrak. Di musar. Musar sota pun juga soalan ini titi ini rumah. Dorang ni dorang gunu. Kau gitu cuma mana titi misan dua. Kuncian kamu. Yo, dorang kau kau asyik gitu tu cuma mana titi ini beli boliku. Gitu lah mana boleh. Sadira. Asal yang gitu seramika.
Kongo robi te tedin chunga bote ki konga koal nengi. Koal nengo, rodi? Iyo. Kwa chiku bana uvisa. Awana uvisa. Iyo. Kwa dunga na tedin na ko lingi tel chumi bana kondisya. Uy, sendi. Asambu tutawu sana. Sambu na kai, ni sa toswe. Iyo. Aku mentang uba, ewa bingkar rabi juga di Singapura ya, nangun ada tuh nang gitu. Cuma sanggup batang bakatong nami sih, nabi Rizal kita langmai. Boleh kan emberin aja nasi ada salah komentar matal. Oh, bungon nasi sanggup untuk misalnya. Tajir. Yo, saya sekolah on rua. Ni uci lah bungon apa nama ni? Saya melakukan matan sekolah. Orto. Ni uci ngaji nama ni? Tidak terus sekolah. Kamu tu. Oh, bungon nasi apa tengah minggu? Tukar bungon nasi on rujian cukup mai. Oh, sengsara pembuat nasi sa message cukup bungon nasi. Nari Rizal lakukan cukup mai. Kamu tu. Santun lagi tu sambula. Ia dapat nak boleh beberapa tuan cimin rua, bukan bimbi berikan sarang tuan di toko di rasa mutumai na singa ni kuah, nampung ni kuah. Ia nak boleh beberapa toko di nanda mati timi sama irawan gangga. Ia nak toko di Vitumberi, Vitumberi. Mereka nanda di bawah tabulit. Gori. Ia nak toko di Vitumberi ya. Kena, kau nak tahu apa ni mati berdua pun orang razing kau mana kaya Vitumberi kena. Pergi lima tanah tak cukup lama lah. Baru rida nak kena sabar utai utai lekukan kena kerut ali. Male nang bayi terramen nama tu. Oh ya, iya. Kena game gue. Robot game bobo. Nangone ndo bibi coba. Oh. Jajan. Ini company taxi menu sur bibi. Oh iya. Anjir gue mau beli rara. Ke mole gue pasar ngapi gue na gambar taxi ya. Gue mendo salu tu topo gue agar me bibi tata ke mai. Kuti ku tata ke mai kinum tata na watanya ningen. Iya kanjir. Aku robot ndo ko aku tata ke menangone go. Udi ko sa cumi berensi engko. Ran. Iya. Mana tim dibuat kula? Iya. Anjena. Rezi kuasar. Kau tu kau mai lingkit tim dibuat kula atau sesar ran. Anjena. Lu tu sembuh tu dibuat kula, kau tu dibuat kula lagi kau ya. Anjena. Iya. Mana dibuat yo? Iya. Kau anak dari. Tuan itu awal ni. Gay Indonesia ni cukup aku nak sibisibi. Iya iya. Mata orang orang sibisibi dah. Kau cukup itu tak coba nasi kau ni sini musuri kongol mebang kau. Oh, kau kerja macam. Iya. Kelabina cukup kau ya. Nasi leh arut doang tak apa tu. Iya, dan rong-rong lah, rong-rong cukup itu nak guna. Omal, ralih. Kita punya nazar buang kali sini bawa omal, nasi seli Rusia. Tengah usaha bangku pak. Kau nasi seli Rusia, kau lalu tak kena kau ya. Usaha bangku, usaha bangku, usaha bangku. Bila kasaran isu isu ni, usaha sementara di Vietnam. Usaha sementara di Vietnam. Iya, sementara di Vietnam. Iya, siapa abis beratakan sasuli Roma? Kau pernah boleh? Kita di building kau mau balik. Abis mana cuci na mati tim ini ruan pinggir rabi pernah boleh musim serba kula yang na pinggir rabi. Kau tu mana di ilau di lau di mati tim ini non rangga rabi cuma dorbo na mati tim ini ruah kali mana pakai abis beraka yang na bungu di bisa mati yang na bungu di day wakil bisa fully kimi di tonton dorbo ini ruah sama pakai abis beraka terbe kimi na mati tim tanah yang na bungu di kuah. Ya kata mesti tu kau na ibu luas sama boleh terbe sok di politiki apa rutu na butuh rara di bintik tinggi. Ini ketika kita di sini belum mengikut sebab ini. Tanjina. Ya. Anda rasa ini perlu bawa sesuatu itu, eh? Ya. Wirke, kau tinggi tinggi tu, kau gitu, nampak tumbur ni sah, sebab ya. Iya. So ni tempat tak zak, kena kanggo na buih, kena kanggo na zak. Ya. Kena kanggo tu, sebab ini. Kena kanggo. Ya. Lebu weekend dah satu tumbuh kau nak pati, nanggo nanggo, lebu nikah, sana borong odo, mesen nanggo, mesen nanggo yo, nanggo mati kau pandi tegi kau, eh? Pandi tegi tu kau lompat. So ni tu kau nak main, betul kau nak politik kau. Politik. Ya. Kan bimbingan na nomor bandit tangan mana letiki yang disegani bimbing tinggi. Iya. Sabi bandit tangan macam itu. Bimbingan bimbing tinggi. Dan nak itu tu kau dalam bimbing tinggi. Ya cukup balik. Di saya tu mereka yang singa. Do tu tak mau balik. Biki biki ada entah sa. Okey nak bagi bimbing tinggi. Dan kau lari mental lebih tinggi tinggi. Yang lebih mudah so. Enak lingkar biki na nomor tinggi tinggi. Enak tu tu sama bandit tangan curam macam itu. Dan kau lari. Mula tanda kira lain tinggi tinggi macam itu go. Tinggi tangan serangan nomor tonga kau nak letonga. Aku serang siapa bi? Iya. Iya. Mati tu yang lain kerana kita menambah minggu, lepas tu satu ngelingam. Kau ngan di tanu eh, entah nampos ini sana nampos bunua, wajar nampos bunua, atau mesti kau kena cemen ni mati nampos ini sana. Gor. Ya, musuh ni kita iyo iyo nangai kau zake nangai kau zake, nangai kau zake. Wajar tu asa dotale atau menentuan turanga, iyo. Oh, mai bibili. Lepas sa nombor mesin mai bibili. Sa mesin tak satu ngah. Na carung satu ni tutu kita ni safari tak satu pun mesti audae. Tu sa area satu ngah mai bibili. Masa aku sombun dia total. Gunung ko. Lepas bila kena pati. Motong ngah. Nombor dingin dingin.
waindua nekla ni na patu tolta kala kambeli tiku. Janjena. Arida. Arida. Kanjena. Bet sani mo kana ngono auza e auza e auza e. Iyo. Iyo. Mai tau tu ni dinde na kena wari. Ode to sa tau tu mi dakia. Ado mo kana ngono tele binjing jing kata ra. Iyo. Yang kai pasi kita lano kana ngono binjing jing kata ra. Iyo. Kona kai kito akira na nomo ni mai kempe ni ke. Tro kondu ting ting kau telang kau muna kai ling kara pada pada binjing pada. Itu sa uta na ayani. Eh sa sin ilai na binjing puno satu ina. Amla dan itu sa uta sobu. Jalan lau totol. Ya, kok enggak? Iya, kita minta kita kita. Ding tahu mila kah? Iya. Nenemu ding ding. Iya. Tongga apa mila kah? Suatu ini, waktu tol tak nak nengan ribu balik, nengan ribu bola, dibising ah, nak kain beli cikir lah. Mo ding tak betul ni. Okey, tak kita gua dari mana kata kami itu nama tintu pun nak kami lihat lagi kan? Iya, kok enggak? Iya. Aya nama tintu pun nak kan? Kita buat tahu, mana nama ding ding? Iya, nama tu ding ding. Kau nak bikin dana dua sarang betul itu noah. Bimbang dia tiga nama tintu pun betul itu noah. Gua santai, ada betul gua nak pulang gua nak pulang November. Bulan ini penting tinggi. Nama kita nak lomba di sini kapan di Singapura minggu. Sarung indra pakar nama itu kadi. Enam sini ini penting tinggi. Mentera anggol ini kira kandar ini tinggi. Karena nanda parti yang terbaru kata mentera lagi tokoh yang nama guru penting tinggi minggu. Mentera sini pakar nanda mati itu. Enam mohon yang minggu kan. Dua mentera tinggal lagi nama tiri tanah. Enam visit. Yang berita tahun ini BCTV ada buri pinggrabi, ada bongen di daya, bawa video menatik di time nak zaka. Pina boleh berakonde, pina boleh berbuli. Tangga dan cuka berbuli, sarukan bibi dan nomor tinggrabi dan nomor dibul rakonde. Kita menurut turang kan? Kena siapa tamu kasih kita nak dukung ko? Macam ni kira nak tamu tak dengar bisa? Don rumah tak dengar ni? Anjina. Rogo bersar lilio dan tamu tak dengar bisa? Yo, aurongo di sini susah kita pasal turang. Susah kita pasal turang mata saut. Saya telah turuko. Sandina. Sandina. Mena go meza mena bulu cula engko di tugu tugu panti tak mena director di bulu ni tamu tak dengar bisa. Mena go rogo meza mena bulu cula. Onon rau ni wili wili pino kacil tamu tak dengar bisa mesar turu. Yang paling ini nazar bukan engko na non turu rogo. Bulu November na bulu November go meza mena bulu February. February oce cina mata ar pasau. Ni pasau tu kucing ya, mata terapa, data la rekrut, data orang rau. Kalau so na kena sanggah tu bungo renda lande le rekrut. Lande, mau di dinga? Mau di dinga, biar nak cuci. Cuma biar kau naik dengu. Cuma biar kau naik dengu. Ya, mau gaya ni? Iya. Aku mau biar gay. Iya, mau gay mana? Mau lilio nimban. Apa? Mau lilio nimban. Iya, gay. Ya, biar kacik ya, biar kacir aku orang tumbuh nimban. Waktu kau. Tapi di bulik kata lebih mata kan? Lolo, lolo. Wah, ragu nak besuk. Ya, kita rasa nak bagi kasan dolar pun nak teman-teman yang kerabat lu bisa. Ya, nak tak nak nongon ko? Entah aku nindung tak nak tak. Saya nggak kuah. Saya dua kan tak saya tak kosong mata dan tak tura. Gori. Nah, ya begini tabungan. So, kita bulik cukup, nombor cukup, macam apa? Nombor tak kita ni bulik, nombor tak tak kau pernah kata muka tak. Yo, so nangau nak kira kasar dalam takiti, so nangau nindan nama itu mungkin minta rawatin tu naka, gaya dendrem betekan na nak kain terawatai, nasiin dia tu mungkin nak nabuli, endan nama itu mungkin minta lir rawata. Yo, kangau tak apa? Nada kata kangau saya takut semata mu, nangau macam tu. Nangau nangau bikin minat saya tu minat rekin bulan ko, na embaki ko, ni negeri rezeki senam bula, sih nindu nada kata kelly, sih nindu nada kata kelly. Kambimbi, mumbit nindu nama rain dari tebel, eh siapa tahu? Yo, oleh bahasa mata kerana nona zarda tu untuk nomor ramai, ini untuk nak balik ke paling. Kita rasa na turangan di palingu, na zaga angkar macam tu kosari lebui, ilo meni balik. Ya ya ni sama sama, sasa maki, bahasa angka tu sungai mai, na buli na ngon dia tu ramai kan. Waktu kan program nona zarda bising, sebagai nona lomeni kuat na turangan di palingu. Nada ni meremu gua mer, merelah aku lihat angkerat dalam mantem Hindu, menurut liru, ibu kita kena tak, sahur ibu serah kena tak. Oh, sa kamar untuk ibu merelah saruku, i nakor, lah di rezan dono na, dorubi tabelin, dorubi, dorubi okani, boleh ka? Oh, nada no timah, timah biasa kena tak, ibu, tak tak kembali ke balai, mai. Muna ya, muna di dalam tak kembali ke balai ya, sahur bucung berak. Bucung berak. Lama yang mata lilin tu, apa? Tulu kan mata lilin mesti berdoru, mesti tulu kan takkan takkan berdoru sahun mata lilin muni. Mata lilin biasa. Lakorau, lakorau. Oh, bos, good morning. Oh, good morning, Mary. This is Tima.
Biba sapa mardo diki timuko. O tima? Iya. Iya, berba. Bagi biba apa lagi tako kwa? Lo berbe maizakadak, eh? Berbe, berbe, tima biba maizakadak. Oh, ya bos, this is tima. Tima wants to do. Atas gini, kenapa? Iya. What? Tima wants to do. Oh, tima biar zakzak. Iya, biar zakzak. Memang iya, zakzak. Tima wants to do. What? Tima wants to do. Do what? Dia berada di otak gua. Kau memang zakzak lebih, kau ya? She wants to do to you. Oh, ya sama lo tau ya. Cekin dulu gue. Ya, bayi nirutu bayi sam-sam. Iya. Pongan anak kata-kata. Kalau nang gue otak kuning tinggi anak kata-kata. Kau nanu main donat seru, bibi kita masih sam-sam. Nang anak kata-kata tunggu. Kiri kau donat kayak palang. Runa bayi cini melenggar biru cukup. Gadna. Liram pada tuh nasa sama ki. Dengan anak sama gitu. Titi, repea, kakek. Mereka pernah ngau nang. Nerusa meleng koruna ma turang sa bulti kina non ruka sa rumeleng koru rusa elur ruwa sa bulti kina non rubali non rubali sa suketa loko ya ngeli lo kita sa lo mintu nengir gitu kuni na kake de bale tiru ya ibole tu bedur bungko ya ui ya babe ya toko ika sa kata toko ika non kata toko go repet non rubale bere ngeli kinta dala nangono go sini kele kona buna telanga kona buna ngali bere bere tiku ya Sare. Mena undolu koran digi tagi ngo, ngo kiamuni na kena bo koni sangge digi tagi. Sa rida nama tamata dino bisa, sa namuni nama digi muni na lamile ana na tamata dino bisa. Undolu orang undolu rakadi di, kadi sa digi tagi ngo. Jam dina. Mena undolu sa rakadi sibraki. Digi tagi ngo. Mati mata kani ka aku bisi braki ngo na nan reba, lese din reba. Ya bikenta na itum tumbu, bakira bikenta na dosar mati di tanoa. Ni ona nama ki mena rauni na vaga vure a vaga totolo no kuri daga daga na wane bale ngono go mesa daga buli tira wane na bulndrema iya ndi ndrema kake na wane bale to sartunga na rukame ne ya na bulu daga daga ira wane mer sar bulndrema bimbi na tamba no bisa tamba ni mbogo mbuka mati walu ke na tamba ni di vaga to tuntak sa na ni ki ira wane na ka ngono ndrema wale ni ke daga na bulu daga go ombo to ombo to ni vitamba ni kira sa ni vitamba kira ya Abi nak cikin orang ni menikilan reba. Di gua biar orang ni buka, gua merangi cikin gua orang form 6, form 7 eh. Besar lili orang gua tempat tak dia bisa. Ada kuir tu orang gua ni gua sarjai ni. Ya sar kuti non release ni sar lili tu sange kediban tu dona ada. Aku sar non reba non di rumu mer sar di. Anjir. Di zona kira sar apa nak? Apa harus sar tu kan non reba ingkar? Jadi. Anti gua sar tu kan. Oke, dari itu tuh gue baru tak turun darat teh. Sarat cukup na irawan yang gue, non rasul pun gue sarat tipu sarat tuh karena bisa juga. Wui, non rasul jadi. Saya tuh nak kabinak. Wah biar. Saya tuh nak kabinak. Yo, bi kemudian na irawan yang ni sing ninding taki. Ni kau kunyali lagi. Ya, kunyali lagi. Kunyali lagi. Tiku tali soalnya tak ada ke sawargi kemudian cukup. Ni panggar. Tosongan apa panggar tak ada. Rotak tu boleh tali. Mereka seperti juga penisa. Menunggu turun sengarang mau pulin riba. Mereka eli cukup ikut ya. Mereka tu kan juga penisa. Kau ni biar dok sercuk nak bulu cule seculai. Ya culai. Enam bagi minggu. Nana mesti ko. Nana rekrut nana tak cukup. Ya ni ucing aku nak. Rotak tu boleh tali. Ucing aku nak nak bulu Februari. Tonton lah rekrut tali Februari. Batal bulu. Ya. Ya di teks macam awal dah orang yang bukan tidak. Ada kian sulit cukup nak run run lima sahulan dolar. Ramu ni nak kalung kat kena teks sangat begitu nak daylight saving. Sehingga tabu ko sedang nak timur kena daylight saving. Di teks sangat begitu kena awal dolar. Ramu ni nak kalung kat kena. Enak run dan run lima sahulan dolar. Doa dalam tanah tegur lagi. Kamu tiri tahu ada BCT.
CCTV ni text me kena wala dono runan ra lum sanga wala dola eron ni nomo ni ke bogo ni text me no bogen dai na magati ko ni na oti na mutini tano go ke tono ke borte ke ni na nomo ni telefoni sana nomo ni na kalungata ena kena to mani na CCTV no bogo ni ko non robi bogo na tagu kim rotura na bi oti ni mai na bu bal le bu mai bolata ga ni sa kuta mai dono itu tu bo kena no to mati ditu pam bimbi na kena mai derra ke na bi bogata karakar mai bolete dono no da ngoni tu ke kale mbole matitu yana budiri balu vingarabi na mbagi tirga diwa vitu soka bulu kerwa lewe na telanga na matibu limbo lataka ne padhe rakitu bina jina kia nebaka takara kara ya sa chini lamba lamba sa chini limba kaberna ngwa nengo sana sini rongo dana italno mbata na turanga ngori yo ma ingilanti ngo indu na turanga rongo turanga rongo ya na suli na nambule na buku ingilanti kada kita na italno na communism rebels na ibalu na ngwa tirga diwa vitu bulu kerwa tu zaki kira na turanga di buno turanga na nawak main nanti yo buno na lagi yo buno na lagi yo dari za konela cu urtu yo dari za na kae bazor na turanga ende ndu merala walengai kine libu sara di tokani o mati walu ngai ra wa na matanga bua nona sulenyu nona mbula nona mbula yo ayo kwa do yali Vandin retu kina be ingla. Sidi dungula tabi bukara rawa na matangali na kaya radora na turango. Matangali patana kata kabo sukuni bolu ya. Kona nama kata kabo lampa lampa. Ya rena na kena gori na lo cukup ko ya. E cukup tanga berutu ke de gomina langi. Woi, rena rena gobi misi o api. Na kena bol te kena tabanua. Misi nebo. Misi nebo, man mountain. Indo man mountain. Indo telang e vole tu taki e kila e na ndo na yadango main mountain gordo orto mina langi orto gorindi ne ninge me ndoro na kenna batagra karo skune bolu e o bola sel tu katal nor suku yo kongo sa sa tu ba tu ba lo ba wi ta tu ba wi ne bola sa ngai tu no ba wi oi na piwo go sili tu mo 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 mi pusata pusata o naomi na ngone le go naomi ko sile mai yo ta ka tura ya yo o mi si ngona sa go do bi re go ro mi si or tu ke sena ngone me kona pare mi si ne ko na go ke mo ro sena ndu ba ko muda ya saka Emang aku nak aku tunggir je, aku tunggir je gila. Oh, do talang aku, do nak kenal aku cukup aku penambau. Do talang kenal tu ya. Ui. Iya. Orto aku cukup berutusah, cukup tu nak kenal kau eh. Ya. Iya, aku bulu cuci bikin tu kenal seram main nawir lew menalangi, bikin tu kenal waka, memohon tu nak waka, talang kini bikin misio api. Nambau ke nomni matu bale bone ni bina tiga ni bina bale bu nakene mo si tiga ruwa ya mo si tiga ruwa ena bu nona waka dola bina ni tegi telanga nambe ke mengon tanaka leso juga ni bikem dola tokeni moli ndong bul binaka bikem dola mati ndong bul binaka bina bale bu na bina juba le bu na juba le bu iya na waka na waka na kari na dava ke denga tu bina waka ombo ombo bago ombo ibo bina bina gati ko wari cukup nak kena senje. Iya. Tuh nato kini buat. Yeah. Iya. Dah boleh nampak lebu berutu menawaka. Lebu nak kasih kilit ini kena bunuh menawaka. Iya. Iya. Na, iya. Kau ngan lebih kenda. Na, bunuh anda itu esok dah siap tu main sini kuah. Tapi zaman obat tapi tak yakin lah. Sulit kena nampun dina. Anjir. Dan itu kutu gue pernah kaya. Iya. Gue sambil kelai. Mai ingilan di kelai nanti bunuh. Nak ramai zakawa esok. Yo, go weekend dah. Nai tunggu kami berapa banyak tak weekend dah. Tuh boleh. Naka ke dah tak pernah bising. Sulit kena nombor dina. Mere no kila itu lah. Enna nombor tak ada. Kena kau tak pernah bising. Siapa tahu. Ya, tapi kah? Enta di bolang apa katik? Enta kendi bolang. Gori. Turan kita. Ya. Naga una sandar dah buka kena. Dora ke rogorobi nak esok nanti roda nak kendi tunggu eh. Nai weekend dah kau nak turang go. Kau nak nombor bulan nama ramu go. Kau nak nai telan noa. Kau nak turang ke kau tak pernah nombor tunggu. Kila. Tal loti kita bika entah tinggal ramu nonton telinga orang ini nonton tinggal ramu. Ni itu kena turanga, na wekanda sama indah botonggo, go na tabulengu. Okey lagi kau bina kena bulan wisinga, sama embiti kanda go. Go endu turanga kau kawa. Tambu tambu lot, go sengai betening go na mengai zuru menolong menipu lotung go.
Σαδούρου ματιμάτενόμαι. Τώρα κάνει τον μπάζικα, σε κάποιο έτσι είναι το λίγο να τα λόδα. Να κάδα εντό τα καβόκο. Λίγο να τα λόδα είναι να κάνει να κάνει. Να τώρα, να πει να κάνει. Τώρα γίνω να. Πάμε να με βαμμαδάλτα και να. Να κάδα εντό τα καβόκο. Βι κάδα δά. Τώρα τα λέμε τα μόνο, νύπω σου τώρα τα παλένα εγώ. Δεν τον έχω. Τα πω τα παλένα μου τζίνα εγώ. Λίγο να κάνει να κάνει ο Νικέλαο και μείνει βίαου, ο κλειτά παλένα. Τα παλένα εγώ σαν και ματένε όλοι με δούρου με βιλό τόγο. Σαν ματί του. Τα παλένα εγώ. Γκάι μόλι αν το βγαδίγου. Πού το ξέρω τον. Ιω, μπρατάνι, να ρόγω δε του, να ρόγω δε του λίτου του πια. Ουι, ακού, σιγκί, σιγκί, δούλου του. Ε, να βάια. Ιω. Να βάια, να κάνει ρόγω δε μήπα να του πω σε. Ιω, εν το όλα να κάνει γκάι μουρή, ακόμη μουρή. Γκό σαν γκάι ματένι γκάουνα, άμα την γκό σαν γκάι δούλου του με βολού του. Ιω, να του ράγω, να τα βολέ γκό. Η τουρά να έλαβε να κάνει δεν τα βίνα κάτι με τα μερόγωδα. Να του γκούγκο, ελόμα νιπολό του γκό. Νο να μπουλό του τα βολέ γκό. Δεν μάθανε σε λότ. Σαν καμία λότ το έχει τον κό. Τα μάει, είπα να νομικό ετόκ. Ιω, δούρε τούρα να πεινάκα. Ιες να νάντα από τον κό. Εγώ σαν καμία τένε γονεσάρ με δούρου μάει. Το τόκ. Το τόκ. Ιες ο, εγώ του ράγκο εσύ είναι το δάλατα να λότ. Του ράγκαν το λότ του. Του γαλό μνηπό λότ. Ιω λίγο να πει κατά δά δά κάμα. Ιω. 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 Η ρόγο είναι από πάλι, θα βοηθάει την κόκκινη. Ρόγο είναι τώρα κάθε ρόγο του κοινού. Η ρόγο είναι τώρα. Η τούρανα είναι άλλο πινάκα. Η τούρανα είναι το λότου. Με φύγει. Τώρα, Facebook του. Facebook του. Τα συνεκλάτα με ρίδε του. Μπορεί να ρίχνουν αγόρα τα τάουγκάι. Εδώ έχω το Facebook, τον έχω αγωνία τα κάμπα. Για να ρίξουμε και να βάλουμε τον όνομα, να πω και την τάι, τέξαμε με το Daylight Saving, ένα μόνη μάδα ογκό καρόμον, είναι καλό μαντικέ, ένα ρόνιν ρολίμ, σε καμπολόν τόλα. Δεν μετά να δείγουμε λέγανε, με τι ήταν ο NBC TV. Εντάξει, με κοινά όλων των Ρόνιν Ρολίμ στο Βολοντόλα, Ρόμιν είναι καλό να την κερδίσει. Να μπούγαν τα ιερά και να μάει το μανίτι του να βγει καραμπικό. Και να κερδίσει το τέλο να γυλάβει εγώ. Μπορεί να καλό να την κερδίσει. Να το σάραν πατίνι τάνο, ένα βέι μπούγνι λουτλίβου. Τον αγώνε λέω, αν πάει τι είναι καλή μα, τι είναι χώνο. Καλό να τα ένα νόνα γκάγκα, ένα τον VCCV τέξ. Κοντά να προμούσουν. Σε όλη και είναι τον Λούρι, ή του αγώνε καλή μα, τον Λούρι, τον Λούρι. Με γκάγκα και είναι τον αγώνε λέω, αγώνε λέω, σαν και κούμε να γονε λέγω, σαν και μισή λίγο ανακή. Να γονε σε όλη του κοινού ανακή, τα μπανι του είμα τι λίγο τα ράτου να γονε λέγω. Τα μπανι μπάδε λίγο τα ράτου να γονε λέγω. Σαν με τώρα κονό να νικεί, σαν και τα ρογιβά, να δάμω να δάκα από ένα λόριγο. Σαν και βάγω να νονι του κουτού, νι τώρα να γονε εκεί. Ως ένα λέει βούλη τα γνα λόριγο, βήτου σαν βούλη καλή μου ντόλα ντόλα. Με γίνει τον μπούλο και να βαγαβείτε δίνει και να μαράμε έτσι να βγει σαν Μάι, γε, κονγκόρι, ο ντουμπο το πολέτσι. Δεν κάνα νογκού, ντουμπο ρίτσι, να πει που είναι στον τολόκι, ναι. Εν τον αγούνα, το λόγο του νομπούνα, το λυσίλι ήταν γίνει το νομοτοκά. Γόρι. Ο γκλιπορίτσι, γε, σαράδα χουτσούγου. Ο πατά μου πω το πολέμο το γέου.
go do na ka weekend na lindunwa min do boto boleh tumanda ando na kenang go nila mangga boleh tu sing sudu na numati ko eran na kelongata to boleh mandang mai na text na daily saving ran na kelongata na run run sing ulun dal na ilapo gangga ran inomu ya ran ison ni kagantu sing sudu do na itu tu ko berta ko bebas ko na coaching na tama di timi ni sama di tengo na dorbung ko ena tsasa bermalu ay tsasa sare sini lega na mati tim ni viti na papa ron giton di ciru sangengo sa ndona non kontar gina dorbo ko tsasa sangi bango misa be bana non itutuku na ngono go sa te bu banga ratali kene so na ndong gitu bina be banga tigir tu sana ali tugeni go na misa mi sile lebu na lokul sam stur ma na garbi go non do bodo sa na tigir bu deuri kene na turango beba li banga ratal mi kene go so tan li su somi ber na non do dorbo sa te bu bolia ni na buturarani ragabi na non do borobura Kita nampak lebih kita dah dorbon yang kita tukan orang go, ini kita sarah baku kuat. Saya buru-buru lap, sanggup lo tasa. Ena lembut aja ena dorbo, ena burmai, ena katu betul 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 tasa. Ena di betul ga? Ena lo tasa, lo mau nasa. Kori. Sambil lembut di tasa sarah tu go sebabnya. Orang tak pernah squad lembut saat dorbo itu mungkin ding tak di rumah nangon mungkin dah dua temo, dua wisele, wisele yang alwi nabi. Sadira. Orang tu saat dorbo cuma lo mana dana. Yo ya. Eh, weekend dan nasib pun saya tiga bulan tu kan ngono go. Dua rakyat yang segitu nama tu saya cuci kotak cuma mewata, melambasa. Melambasa. So membanding tengah mereka, iyo. Weekend dan na kena bo, na pun siapa suko sulit buku buku sara, sulit nak nombin na. Mereka kata tu saya pernah cuci, kangau buat tempat tinggi kena, sulit kena nombin na, goreng nak kelekin na. Iyo, kan saya laku nak kata ni liu ni ni gitu lah itu nombor dua. Saya kulit sawi. Iyo, saya laku saya kulit sawu, saya cuma go buat tadi kulit. Iya. Tapi siapa tiga bayar? Sanggul yo, oh kulit sahu satu ogo, bawa tadi kulit. Iya. Iya. Bicara kira nak kulit. Iya. Bicara kira nak kulit. Nopo, nopo ni nolong gitu liu. Oh. Eh, tak kena pulak lagi menurut. Sempeoran dia dalam gunung gitu. Kalau saya gila buat gitu tu muka nak koribul mai ban mereka jisti. Ya, nak koribul dia bulu mikit. Kongo, pas apa sih dia buat? Nanti tolong pas kita kari ya, kadang darah pol. Sini kamu kan buat di. Indung berpengaruh pol lagi. Berpengaruh pol lagi orang tu loko. Di sabola kan di sabo, kita kasi nak turun dulu kena pol. Nasi nana lain ni rusak pun kerua. Jadi tu. Tunoranu, pembalu apa pembalu? Kau kasi kan korsi viral lagi sekolah. Rotekin pulang. Kau kasi kan lagi jadi tu di sertu pembalu memang kau nelayan sekolah. Tengok kau kasi tampak anak jadi tu. Teks macam kena walau dona, nak kena tempat itu kena bisnis CV, nak kena sultir kau nak runan rau lima sekawulan dolar. Teks macam begitu nak daily saving, ni nak utikan apa cerita nongko runan rau lima sekawulan dolar sarin yang nombor ni. Ratu lama ni kalau ngaji kena, nak boleh di day. Kena sarap itu nombor tiga tahun awak, ena MBC TV. Sila menteri MBC TV, tapi sal, sokot terakhir kena. Mesti ada sokot terakhir. Sila MBC TV. Sokot terakhir MBC TV. Ya sudah, bikin kena sarap na teks cuma kena walun dono, nampun telefon sama kalau ngata ko. Ya, dari sama tadi. Ya, ada dari sama tadi. Naka. Kalau ngata telefon saya, dono nasi dari sini subuh. Tapi? Dono dalam sini subuh ya. Kurang dari lima sekian bulan dolar, tapi sal. Akan dua. Teks tu kami balik, dan tamu tu kami balik. Rei, wakam itu kembali. Sehari, dua tu kembali mana tanah. Saya teks mai. Antara mera makin rusak, tapi nama kita nak borong itu nak kau. Ia mengangkat nama dosa itu. Ada? Tuk kau, tu satu kau balik. Oh, tak kami tu nak kembali kan? Membuli buli tengah borong itu. Saya teks yang lutil juga. Tuk kau, saya mengangkat sarapan teks. Ada? Tanya. Dua belas satu nama ramu. Ada? Nak boleh buat teks cuma, nak boleh buat buami. Ah, buami. Tapa leomi. Adira, nak boleh menang kau dah, nak boleh menang kena tunggu di mana betul kita noa, ya nak boleh mazangku, nak boleh turun kita, nak boleh besar kak, nak boleh tak masalah, kalau cuma malah, kalau kata cuma nomor de deletion, sama ni tu ni tu nak kata tolong mena mazamin kau balik sah deletion, iya, mungkin aku cuma tu cuma aku melibit tengah nanti ni. Tinindo. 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 Tinindo.